Hi, basically, we are at Mercy at this one bait shop, like jual udang-udang stuff. But dia nak mancing malam ni. Sekarang kita nak keluar ke makanan. Ya Allah, cantiknya. Masya Allah, cantiknya. Selamat dapat ikan. Hari ni kita mancing, guys. Hari ni kita, malam ni kita mancing. Jom. Bila. Jom. Nekon. Kita mancing, guys. Jajan kau makan ni. Dah, jajan apa minuman? Dah makan jajan tu kau. Dia makan yang beratnya aku. Aku kebegel dia. Kau boleh. Ini yang besar. Ini yang ni. Dia apa? Ha? Bangga kat belakang lah. Sorang-sorang. Hi everyone. So, it's a bit dark because this place is actually dark. And I found this, a bag of novels. This is the Dear Troublemaker by Nurul Ain Syuhada. First one. Cinta Si Wedding Planner, Diana. Oh my god, Playboy Itu Suami Aku. Okay, ada design. Aku boleh baca tiga ni. Since saya tak duduk sini 3 hari. Ada jumpa. Tiga nak apa? Banyak-banyak. Kuat anak. Tutup. Kata ni tutup. Kata ni tutup. Apa? Kata ni tutup. Oh. Gracias.